Assalamualaikum warahmatullahi. Inilah update tentang perkembangan terbaru daripada Bank Negara yang telah pun menaikkan lagi 25 basis point ataupun 0.25% OPR pada hari ini. Inilah kenaikan kedua berturut-turut yang diambil oleh Bank Negara Malaysia. Jadi inilah berita yang sangat menduka citakan kita, especiallynya bagi kita semua yang mempunyai pelbagai pinjaman dengan institusi kewangan. Bulan lepas baru je dapat surat cinta daripada bank mengatakan pembayaran balik pinjaman ada yang naik 10%, ada yang naik 15%, ada yang naik 20% untuk installment. Dan sekarang ini kadar faedah dinaikkan lagi, maka bertambah lagi lah installment yang harus kita bayar. Anyway, kenaikan 25 basis point ni bagi saya agak munasabahlah dengan keadaan semasa yang melanda seluruh dunia. Sebab US dalam meeting yang lepas telah pun menaikkan 75 basis point, jauh lebih tinggi daripada apa yang dinaikkan oleh Malaysia, iaitu 25 basis point. Dan seperti yang kita maklum, fenomena inflation di seluruh dunia ini memang merubah rejim interest rate di seluruh dunia. Yang mana kita dapat lihat bukan sahaja kita di Malaysia tetapi banyak negara-negara lain juga turut melakukan perkara yang sama. Dan bagi saya memang perit apa yang kita alami ini, tapi inilah dia realiti semasa. Nak tak nak kita dah pinjam, apa nak buat, bayarlah juga kan. Alright, jadi itulah update yang saya dapat kongsikan pada ketika ini. Dan bagi kawan-kawan yang belum tengok video sebelum ini tentang interest rate bank negara ini, OPR ini, saya telah pun membuat 2 atau 3 video sebelum ini tentang OPR, kenapakah OPR dinaikkan dan apakah kesan yang kita boleh jangka daripada kenaikan OPR ni. Jadi saya rasa saya tak perlulah untuk explain panjang lebar sebab dalam video yang lepas saya dah pun explain tentang perkara ini. Anyway, itu saja yang dapat saya kongsikan pada ketika ini tentang news daripada Bank Negara terhadap kenaikan OPR 25 basis point lagi hari ini. Alright, kita bertemu lagi dalam video seterusnya. Assalamualaikum.